بسم الله بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه واتبع هداه وبع ان شاء الله Kesambungan yang terbaki daripada kitab An-Nurul Mubin Fi di-Aqa'i din Karya Imam Ibn Juzay' al-Gharnafi radhiyallahu ta'ala anhu Dan kita berhenti Pada fasal yang ketiga Ada yang tanya soalan di sini Assalamualaikum Waalaikumsalam Adakah adil pemberian kemuliaan pangkat Nabi Kerana kemuliaan Nabi tidak dapat dicapai oleh Manusia biasa adilkah ia kepada manusia biasa? Eh. Maksud dia apa tu? Ha, saya oh semua kena jadi nabi lah sebetulnya. Ha, semua jadi jadi apa? Jadi nabi. Kita kata pertama Allah Subhanahu wa taala punya apa? Iradah mutlak tu satulah. Allah Subhanahu wa taala buat apa yang dia nak. Tak buat apa yang dia tidak apa? Yang dia tidak kehendaki. Tu Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala yang keseluruhnya adalah apa? A'lamu haitsu yaj'alu risalatah. Allah Taala lebih mengetahui pada tempat yang diletakkan kenabian tersebut. Sungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui pada kalangan makhluk-makhluknya ni adanya yang mulia, adanya yang hebat, adanya sekian-sekian. Kalau semua pakat nak jadi nabi semua kita kata apa? Tengok dulu. Adakah kita punya akhlak seperti mana akhlak Nabi SAW Boleh? Hmm, jauh hati lah Adakah kita mampu menanggung Seperti yang ditanggung oleh para Nabi sebelum ni? Oh, yang tu dah syak lah Bagaimana bahawa Nabi SAW menghadapi kesusahan Bagaimana Nabi Muhammad SAW Pernah diancam bunuh Pernah sekian, sekian, sekian Itu adalah keadaan yang apa? Tak biasa untuk apa? Manusia biasa selalunya untuk menghadapi Semisal keadaan Nabi SAW jadi kerana masyakah dan kesusahan yang dihadapi oleh baginda itulah Kita kata itu antara hikmah Allah Ta'ala jadikan baginda sebagai na Nabi Bayangkan kita tanggungjawab suruh mengaji kat Yuniza pun <laughs> Dah apa? Culah Oh panah lah oh, Nak medorah Tih oh, <laughs> Tih ha. Tu Nabi SAW pergi toh e jalan kaki baling batu pak tak ada orang beli batu kita main sini. Ada orang beli <tuk> batu. Ada orang beli <tuk> batu lepas. Ha, uh, beli batu. <tuk> Tayah nampak beli batu kalau orang beli nampak bewok pun tak mau main dah. Nak <tuk> ya. sebab dia kata sial, si sui sui. bila Nabi SAW, tak macam tu. Satu kita panggil Allah lebih mengetahui keadaan orang yang dipilih menjadi nah, menjadi nabi. Boleh? Baik. Wallahu taala alam. Seterusnya fasal yang ketiga berkenaan dengan hal eh hari kiamat dan hal ehwanya ni ustaz akan lompat-lompat sikit ya sebab dia ada ada dali dalil-dalil yang panjang ustaz akan apa ringkaskan insya-Allah ketahuilah tadi sebutkan dalam syariat ini perihal yang berlaku ketika kiamat maka wajiblah beriman dengannya antaranya tiatian sirat neraca timbangan perhitungan pembalasan bacaan catatan amalan kolam nabi dan syafaat baginda dan penyaksian anggota ni semua barang yang sabit wajib kita i'tiqadkan Maka ada pun titian sirat Maka ia telah dinyatakan dalam Al-Quran Dalam firmanya Fahduhum ila siratil jahim Nampak sirati al-jahim Maka tunjukkanlah mereka kepada jalan maka, Titian sirat Al-jahim Jahim bah nama nera Nama neraka Malaka sunnah juga telah disebut tersebut banyak hadis yang sahih dari Nabi yang telah diriwayatkan oleh sejumlah para sahabat antaranya Abu Hurairah, Huzaifah, Aisyah, Abu Sa'id Al-Khudri, Al-Mughirah bin Syu'bah, dan ia telah dinukikan dalam kitab Imam Ahli Hadis seperti Muslim, At-Tirmizi, Abu Daud, Abu Bakar bin Shayban dan selain mereka dari kalangan imam-imam dan juga, dan ia juga telah disepakati oleh golongan salaf dan ahli sunnah dari golongan khalaf. Adapun neraca timbangan maka ia telah dinyatakan oleh ayat-ayat yang banyak dalam Al-Quran antara firman-Nya. Jom kita baca nombor yang dua tu. Wal waznu yawma izinil haq faman saqulat mawazinuhu <tuh> faulaika humul Muflih wa wal Timbangan pada hari demikian itu Al-haq benar Barang siapa yang berat timbangnya Maka mereka itulah apa Humul muflihun Akan berjaya, Berjaya Dan juga Dan ia juga telah disebutkan dalam sunnah Yang telah diwetkan oleh Nabi SAW Oleh sejumlah sahabat seperti Aisyah Anas bin Malik Dan telah dinukikan dalam karya mereka Oleh para imam alih hadis Adapun hisap perhitungan Masalah hisap pula Maka telah tersebut dalam Al-Quran ayat-ayat yang banyak Antaranya adalah penyifatan hari kiamat sebagai hari perhitungan Yaumul Hisab dan firman Allah Subhanahu wa taala fa yuhasabu hisaban yasira iaitu maka ia akan dihisap dengan cara yang yang mudah itu orang yang bertakwa akan di apa hisap dengan hisap yang apa yang mudah tapi lawan dia orang yang apa orang yang celaka hisaban ha huh? asir yang susah. Ada apa? Yang susah. Baik, pindah seterusnya di bawah tu dan dari sunnah nampak eh? Ya? Dan dari sunnah pula apa yang telah diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh sejumlah para sahabat baginda seperti Aisyah, Abdullah bin Mas'ud, Abu Barz al Abu Bar Abu Barzah. Abu Barzah Al-Aslami. Bukan Barzah, Burdah silap. Abu Burdah. Abu apa? Burdata betul kan? Betul kan? Abu Burdata Al-Aslami. Abdullah bin Umar dan Salim para imam juga telah meriwayatkannya dan telah sepakat sekalian muslimin atas hal demikian. Adapun pembalasan maka tersebut dalam Al-Quran wa asyraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'al kitabu wa ji'a bin nabiyyin wa syuhada wa qudiya bainahum bil haqq wa hum la yuzlamun kalimat qudiya bainahum bil haqq qudiya diputuskan qadhi apa diputuskan antara mereka itu bil haq dengan kebenaran maksudnya apa orang yang baik akan diberikan apa balasan baik orang jahat akan diberi balasan jah balasan jahat kita baca seterusnya muka surat 134 dalam sunnah juga telah apa yang telah diriwayatkan dari Nabi SAW oleh para sahabat seperti Abi Hurairah, Abu Sa'id Al-Khudri, Imam Anas bin Malik dan begitu juga dia telah diriwayatkan oleh para imam dan telah sepakat sekalian muslimin atas perkara tersebut. Adapun bacaan kitab amalan maka ayat-ayat al-Quran yang banyak telah menunjukkan perkara tersebut. Antaranya firman Allah Taala wa kullu in wa فِي insanin alzamnahu ta'irahu fi الْقِيَامَةِ wa nukhriju lahu yawma al-qiyamati kitaban Dan tiap-tiap seorang manusia kami kalungkan bahagian nasibnya di lehernya dan pada hari kiamat kelak kami akan keluarkan kepadanya kitab yakni suratan amalnya yang akan didapatinya terbuka untuk ditetapnya dan firman Allah Subhanahu wa taala ini apa uh, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha maka siapa yang diberikan menerima kitab amalnya dengan tangan kanannya maka dia akan berkata dengan sukacitanya kepada siapa yang ada di sini nah bacalah kamu kitab amalku ini moga Allah Taala jadikan kita yang menerima kitab dengan tangan ka tangan kanan tapi kalau tangan kiri wa yazbillah lah fa man utia kitabahu Wara ra azhari ha, nampak ke belakang pula wa yazbillah boleh dari sunnah pula apa yang telah diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam oleh para sahabat seperti Abdullah bin Amru Ibn Al-As Abu Musa Al-Ash'ari Anas bin Malik dan ia telah diriwayatkan oleh para imam yang telah disepakati oleh sekalian muslimin berkenaan kala adapun kolam ya dan bahasa Arab panggil kolam haud kan ya haud maka ia adalah telaga kausar yang telah Allah taala berikan kepada nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam firman Allah inna a'tainakal kausar sungguhnya kami telah mengurniakan kepadamu wahai Muhammad al kausar ni yang masyhur tafsirannya adalah apa? telaga kau kausar di samping juga tafsir yang masyhur kausar Masuk kawasan apa? Banyak Yang ni An-Naslus Syarif Iaitu apa, Keturunan Nabi SAW Daripada keturunan apa? Sayyidina Al-Hasan dan Sayyidina Al-Husin Iaitu keturunan Nabi SAW Al-Kawasan yang ini An-Nasl Yang keturunan yang begitu Yang begitu banyak Itu yang apa? Allah SWT berikan kemuliaan kepada Ahli apa? Bait Nabi SAW Dan wujudnya mereka inilah Tanda kekalnya keberkatan Nabi SAW hingga ke akhir zaman itu apa ke ha? wujudnya apa? ahli ahli bait ridwanullahi taalaihim ajma'in baik suatu so, hadis yang lebih sahih kan kita masyhur sebut apa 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 taraktu fikum kan tak aku tinggalkan pada kalian ha? amra ini lan tadillu min ba'di abada ha tak aku tinggalkan pada kalian dua benda yang mana kalian tidak akan apa sesat bila-bila riwayat al-muwatta kitabullah wa sunnati Kitabullah apa? Wa sunnati Fahamlah Tapi dalam riwayat yang lebih sahih Riwayat Muslim Kitabullah wa itratu ahli baiti Kitabullah wa itratu ahli baiti Maksudnya apa? Kitab Allah subhanahu wa ta'ala Dan apa? Ahli baitku Itratu ahli baiti Maka apa? Mereka inilah juga adalah simbol keberkatan yang ada lagi dalam umat Nabi sallallahu alaihi wasallam maka wajib bagi kita untuk apa menghormati menyayangi mereka. Baik, dan telah disebutkan tafsirannya dengan yang tersebut itu dari Nabi SAW berdasarkan hadis yang sahih Ini juga telah ditunjukkan oleh hadis-hadis yang banyak Yang telah diwetkan dari Nabi SAW Oleh para sahabat seperti Thauban, Abu Zar, Anas, Aisyah, Abdullah bin Amru bin As Ummu Salama, Abu Hurairah, Sahal bin Sa'ad Umar bin Al-Khattab, Jabir bin Abdullah, Huzaifah bin Yaman Abu Barzah, Abu Urdata, Al-Aslami -Al Dan selain mereka Para imam juga telah meriwayatkannya. Adapun syafaat maka ia telah ditunjukkan dalam Al-Quran pada firman-Nya bagi Rasul sallallahu <tuh> alaihi wasallam wa min al-laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Semoga Tuhanmu membangkit dan menempatkanmu pada hari akhirat di tempat yang terpuji. Mana tempat terpuji itu adalah apa? syafaat Nabi SAW ketika pada mahsyar kan ah ketika jumpa nabi ni tak boleh nabi tak boleh tapi bila jumpa nabi Muhammad SAW Allah kata ana laha ana laha maka sujudlah di hadapan Allah Subhanahu wa taala dan kemudian Allah Subhanahu wa taala mengizinkan nabi SAW dengan syafaat dengan kata Allah isfa tu bagi dia syafaat nescaya kami terima kami terima maka bermulalah selepas itu perhitungan amal amalan dari sunnah pula apa yang telah diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wa wasallam oleh sejumlah sahabat seperti Huzaifah, Abu Hurairah, Abdullah bin Umar, Anas bin Malik, Jabir bin Abdullah, Abu Umamah, Abu Musa al ashari Imran bin Hussein dan selain mereka. Dan ia juga telah diriwayatkan oleh para imam dan ia telah disepakati oleh salafus salih dan sunnah. ahli sunnah. Alimutazilah Mu'tazilah depa nafi syafa'ah. Mu'tazilah depa nafi apa? Sebab dia depa kalau bagi syafa'at apa Uh, tak adil lah <laughs> uh, kroni lah oh main kroni pula <laughs> <laughs> ni apa game mutazilah ha ni mutazilah hang jangan duk main ikut akal hang saja dah kita dah kata dah bahawa apa rahmat Allah taala ini mutlak dia boleh bagi pada siapa sah yang dia nak Allah tu maha a ma adil boleh Adapun penyaksian anggota maka ia telah ditunjukkan dalam al-kitab melalui firman-Nya maksudnya anggota menyaksikan amalan masing-masing yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aidihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun pada hari lidah mereka dan tangan mereka serta kaki mereka menjadi saksi terhadap diri mereka sendiri tentang segala yang mereka lakukan dan firmannya hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum ma absaruhum wa bima kanu ya'malun sehingga apabila mereka sampai ke neraka maka pendengaran dan penglihatan serta kulit-kulit badan mereka menjadi saksi terhadap mereka mengenai apa yang mereka telah kerjakan dari sunnah pula benda yang telah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh para sahabat seperti Anas bin Malik Abu Umamah Al-Bahili dan selain mereka ia juga telah diwakilkan oleh para imam Ridwanullahi ta'alayhim ajma'in Dan ketahuilah bahawa sekalian perkara ini Yang berlaku pada hari kiamat. Dan sebelumnya telah tersebut dalam hadis-hadis Berkenaan sifat-sifatnya dan perincian hal ehwalnya Namun kami tinggalkan di, Dari menyebutkan da Kami tinggal dari menyebutnya Kerana ingin meringkaskan bicara Kerana matlamat kami hanyalah ingin menyabitkan Berlakunya saja tidak lebih dari itu Antara uh, kitab yang Ustaz nampak yang bagus Encyclopedia yang bantu untuk apa Mengetahui detail perincian Hal ehwal kiamat ni Ialah apa Tazkirah Karya Imam Qurtubi Tazkirah Di ahwali Mauta wal akhirah Karya Imam Al-Qurtubi Yang tu ya, memang ada terjemah Yang ustaz selalu baca eh, Kitab tu Ustaz Dusuki ha, Ustaz Dusuki ha, Tuan-tuan akan duduk Dengan Ustaz Dusuki ha, Tengok kubur lah ha, Duduklah kubur Terus eh, lah ha, tu baru nak rasa ramai, Berhubungan Hari nak insaf Duduk dengan ustaz apa Duduk suki ha, Dengan ustaz ni Duduk gelak lagi Tak boleh ha, <tik> Nampak tak insaf lagi tu ha, <tik> ha Tapi kalau ustaz duduk suki Terus Lepas ni Main taubat terus <tik> Baik Fasal keempat Berkenaan dengan syurga Dan neraka Ketahuilah bahasanya Allah telah menjadikan syurga ini tempat kenikmatan dan ganjaran Dan menjadikan neraka tempat azab dan balasan Maka syurga itu akan dimaksuki oleh mereka yang bahagia iaitu kaum muslimin. Dan mereka akan berseronok di dalamnya dengan pelbagai nikmat dari makanan-makanan, minuman, wanita, khadam, pakaian, istana dan selain itu. Berdasarkan apa yang disebut dalam Al-Quran pada tempat-tempat yang banyak antara firmannya, وَلِمَنْ خَوْفَ مَقَوْمَ رَبِّهِ جَنَّةً Dan orang yang takut akan keadaan dirinya di mahkamah Tuhannya untuk dihitung amalannya disediakan baginya dua syurga. Iaitu apa dia? Ini orang di dunia ni bagi orang yang takut maka marabbihi akan apa dipanggil azab Allah Subhanahuwata'ala ketika dia masih di dunia Allah Taala bagikan kepada dia itu dua syurga mana dua syurga syurga di dunia satu lagi syurga di akhir syurga di akhirat Ay, macam mana syurga di dunia ni itu kebahagiaan orang yang takut dengan Allah dia Taala akan ada apa kebahagiaan tapi beza dengan orang-orang yang samsing dengan Allah Taala buat jahat dekat muka bumi ni Meskipun dia nampak ada kebahagiaan pada duit ringgit dan sebagainya Tapi hati dia tak tenang, tak bahagia Orang tanya orang pompa Rasa syok aman nak lah hidup oh, Pening pala kan? Polis kejar setiap hari Orang tak berhati, orang tumbuk, orang terajar Takut dia sentiasa Dalam keadaan hi, hidup dia Meskipun duit banyak Puluh juta dan sebagainya Boleh? Tapi kalau kita dalam keadaan akhlak yang baik Taat kepada ta Allah Ta'ala Meskipun duit berapa ada? 20 ringgit je Kan nah, tak ada apa. Tapi apa? Dalam keadaan yang apa? Yang tenang. Dalam keadaan yang bahagia, yang bahagia. Baik. Fawqahumullahu syarra dhalika al-yawmi wa laqahum nadratan wa surura wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Dan kerana kesabaran mereka mengejarkan suruhan Allah dan meninggalkan larangannya, mereka dibalas oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan syurga dan persalinan dari sutra hingga akhir ayat tadi. Dan selain itu dari ayat-ayat dan tersebut sifat-sifat syurga itu dalam hadis-hadis yang begitu banyak lagi sahih yang terdiwayatkan oleh dari Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh sejumlah besar para sahabat. Ketahuilah bahasanya ahli syurga akan melihat Allah ni di dekat tu akan melihat Allah dan itu uh, telah ditunjukkan oleh firman-Nya yang berbunyi wujuhun yawma'idhin nadhirah ila rabbiha nazirah pada akhir hari akhirat itu muka orang-orang yang beriman berseri-seri melihat Tuhannya dan telah tersebut perihat uh, itu dalam hari-hari yang sahih yang banyak lagi terang menunjukkan makna tersebut ia telah diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wa wasallam oleh sekelompok dari kalangan sahabat antaranya Abu Hurairah Jarir bin Abdillah al-Bajali Suhaib uh, Suhaib ar-Rumi ya, ibnu Umar dan Abu Sa'id al-Khudri yang selain mereka dari para imam dan ketahuilah bahawa saya ni'mat syurga itu kekal, tidak terputus. Dan ia telah ditunjukkan oleh firman Allah subhanahu wa ta'ala Khalidina fiha Mereka kekal di dalamnya sel Selama-lama <tuh> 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 La yamasuhum fiha nasabun Wa hum minha bimukhrajin <tuh> Mereka tidak akan disentuh Susah payah dalam syurga itu Dan mereka pula tidak sekali akan dikeluarkan daripadanya La yazuquna fiha al illa al-mauta al-ula al-jahim mereka tidak merasai kematian dalam syurga itu selain daripada mati yang mereka rasai di dunia dahulu dan Allah selamatkan mereka dari azab neraka dan di sana hadis-hadis yang banyak lagi sahih menyebutkan makna ini dan telah sepakat umat Islam yang atas yang tersebut semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita sebahagian dari ahlinya dengan kelebihan dan rahmat darinya amin Ya Rabbal Alamin Adapun neraka maka ia akan dimasuki oleh golongan kufar dan pendosa Dan mereka akan diazab di dalamnya dengan pelbagai azab Berdasarkan apa yang tersebut dalam Al-Quran pada banyak tempat antara firmanya Inna jahannama kanat mirsada Littaghina ma'aba Labithina fiha ahqaba La yaduquna fiha bardan wala sharaba Illa hamiman wa ghassaqa jazaa'an wifaqa <Sidit> sungguhnya neraka jahanam adalah disediakan untuk orang-orang yang melampaui batas hukum Tuhan sebagai tempat kembalinya mereka tinggal di dalamnya berkurun-kurun lamanya mereka tidak dapat merasai udara yang sejuk di dalam dan tidak pula sebarang minuman kecuali air panas yang menggelegak dan air danur yang mengalir danur Baik danur apa uh, nanah air danur bagi danur apa kayak acak tak air acak dia danur lagi air nanah boleh Sini bagi gandum juga. Ha? Gandum? Ha? Ha? Eh, danau. <laughs> nah, danau utara. Ha. Eh, cak, Eh, Q tu. Utara tu. Eh, danau. Allah Allah. Sebagai balasan yang sesuai dengan amal mereka yang buruk. Lagi firmanya. Ustaz pindah eh. Boleh? Dan selain dari selain itu dari ayat-ayat Al-Quran serta juga telah disebutkan dalam hadis-hadis yang banyak adapun kufar maka semestinya mereka akan masuk ke dalam neraka dan kekal dalamnya tidak terputus dan ia telah ditunjukkan oleh firman-Nya yang berbunyi walla ri nakafuru lahum naru jahannam la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kull kafur dan orang-orang yang kafir bagi mereka neraka jahanam. Mereka tidak dijatuhkan hukuman bunuh Supaya mereka mati Dan terlepas dari seksa Dan tidak pula diiringankan azab neraka itu dari mereka Dan demikianlah kami membalas Setiap-tiap orang yang melampau kufurnya Lagi firmannya Zalikum bi'annakum uttakhattum ayatillahi huzwan Wa gharratkumul hayatul dunya Faliyawma la yukhrajuna minha Walahum yusta'tabun Balasan buruk yang demikian ini ialah kerana kamu telah menjadikan ayat-ayat keterangan Allah sebagai ejek-ejekan Dan kerana kamu telah membiarkan diri kamu dipedayakan oleh kehidupan dunia Maka pada hari itu mereka tidak akan dikeluarkan dari neraka Dan mereka tidak diberi peluang untuk bertaubat Yang ini memperbaiki kesalahannya Baik, Ustaz pindah buah tu Dan ada pun orang yang berdosa di kalangan mukminin Maka ada sebagian mereka yang diampun oleh Allah SWT Dan tidak akan masuk ke dalam neraka dan ia telah ditunjuki oleh firman-Nya Inna Allah la yaghfir an yushrak bih Wa yaghfir ma duna dhalika liman yasha Wa man yushrik billahi faqad iftara Sebenarnya Allah subhanahu wa ta'ala tidak akan mengampunkan dosa syirik Mempersekutukannya dengan suatu apa jua Dan akan mengampunkan dosa yang lain dari itu bagi siapa yang dikehendakinya Yang ini menurut aturan syariatnya Dan siapa yang mempersekutukan Allah dengan suatu yang lain Maka sungguhnya ia telah melakukan dosa yang, ber, yang besar ini maksudnya Allah Taala boleh mengampunkan dosa-dosa lain selain ibrahshi, syirik. Syirik itu kafir lah, kufur lah, boleh. Dan setiap yang telah datang sebutannya dalam Al Quran dari penyifatan Allah akan dirinya dengan rahmat, keampunan dan maghfirah. dan ia juga telah disebutkan dalam hari-hari yang sahih. Dan ada pula sebahagian mereka yang Allah balaskan dosa mereka maka akan dimasukkan ke dalam neraka kemudian dikeluarkan darinya dengan rahmat dan syafaat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam seterusnya akan dimasukkan ke dalam syurga dan ketahuilah bahawa mukminin tidak akan kekal di dalam neraka dan dalil tersebut firman Allah yang berbunyi famay ya'mal misqala dzarratin khairan yarah maka siapa yang beramal kebajikan seberat zarah nescaya akan dilihatnya yakni dalam surat amalnya maka sungguhnya jika dia kekal dalam neraka maka tidaklah terhasil pahala bagi imannya dan apa yang telah dilakukan dari kebaikan maksudnya apa Allah Taala kata kalau orang mukmin ni buat baik dia akan apa dia akan nampak maksudnya dia akan dapat bala balasan saya so, kalau mukmin kekal la bin raka maksudnya dia tak dapat langsung bala balasan kebaikan itu tadi lah boleh faham itu mustahil maka apa bahawa mukmin meskipun dia apa berdosa masuk neraka sebagainya tapi insyaallah akan seterusnya dimasukkan ke dalam syur syur kerana ada lagi bahagian kebaikan. Apa kebaikan yang paling kuat? Iaitu beriman dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu dipanggil kebaikan semata-mata. Baik, jom kita pindah. Yang seterusnya penutup kitab Eh, penutup kita dah. Kau berapa baru ni? ICT dah ni. <laughs> ICT ini dia ni. Ketiga ni. Dah dia. Tak apa-apa. Ah. Ha, bahaya ustaz ni. Ha. Malah ni bahasa ganun jadi ustaz ni Baik. Kita baca seterusnya penutup kitab. Ketahuilah bahwasanya iman adalah asal bagi segala kebaikan dan bahwasanya ia adalah syarat bagi diterima amal yang soleh dan bahwasanya mensahihkan akidah itu perkara yang amat dituntut dari apa yang telah Allah wajibkan bagi hamba-Nya maka wajiblah kamu berusaha bersungguh-sungguh pada yang demikian itu dan di sini aku akan menasihatkanmu dengan apa yang dapat mengukuhkan keyakinanmu dan menguatkan insya Allah taala agamamu dan aku akan memberi amaran kepadamu berkenaan apa yang akan menyesatkan hatimu dan merosakkan akal dan hatimu maka adapun nasihatku bagimu itu maka empat perkara pertama membaca al-Quran al-azim bertadabur ayatnya dan memahami makna-maknanya kerana ia akan menerangkan hati dan melapangkan dada firman Allah Subhanahu wa taala inna hadzal qur'ana yahdi lil hi aqwam wa yubashshirul al mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira sungguhnya al-quran ini memberi petunjuk ke jalan yang amat betul yakni agama Islam dan memberikan berita menggembirakan bahawa orang-orang yang beriman yang mengerjakan amalan soleh bahawa mereka beroleh pahala yang yang besar. Dan Allah telah menamakannya sebagai hidayah, rahmat, cahaya, petunjuk, keterangan, berita gembira dan petunjuk. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Kitabullah fi naba'u ma naba'u ma qablakum wa khabaru ma ba'dakum wa hukmu ma bainakum huwa al-faslu laysa bil hazl man tarakahu min jabbarin qasamahu Allah wa man ibtaghal huda fi ghairihi adallahu Allah وهو حبل الله المتين، وهو ذكر الحكيم، وهو الصراط المستقيم، وهو الذي لا تزيغ به الاهواء، ولا تلتبس به الالسنه، ولا يشبع منه العلماء، ولا يخلق على كثره الرد، ولا تنقضي عجائبه، هو الذي لا تنتهي الملا... تن... لا تنتهي الجن اذا سمعته حيا يقول قل اوحي الي انه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرانا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا ومن قال به صدق ومن عمل به أجر ومن حكم به عدل ومن دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم. كتاب الله فداني أيت خبر سلمكمو خبر سلفكم hukum antara kamu ialah kata putus yang tiada padanya gurauan barang siapa yang meninggalkannya dari golongan yang zalim maka akan Allah hancurkan mereka dan barang siapa yang mencari petunjuk pada selainnya maka akan Allah sesatkannya dialah tali Allah yang kukuh peringatan yang bijaksana dan jalan yang lurus dialah yang dengannya tidak akan menyimpang hawa nafsu dan tidak bercampur aduk oleh lisan-lisan dan tidak akan kenyang darinya oleh ulama dan tidak akan lusuh kerana banyak diulang dan tidak akan habis keajaibannya Dialah yang akan diakhiri oleh jin tak kalah didengarnya melingkan dengan berkata Sungguhnya telah kami dengar Al-Quran yang menakjubkan Yang menunjukkan kepada pedoman Maka kami beriman dengannya Dan siapa, barang siapa yang berkata dengannya akan dibenarkan Barang siapa yang beramal dengannya akan diberi ganjaran Barang siapa yang menghukum dengannya akan berlaku adil Dan barang siapa yang menyuruh kepadanya akan diberikan petunjuk ke jalan yang lurus Kedua membaca hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menelaah sirah baginda, memahami kalamnya dan mengikut sunnahnya, maka sungguhnya kamu akan melihat dari keindahan tingkah lakunya dan hikmah kata-katanya suatu keajaiban yang dapat dijadikan pedoman kepada orang yang berakal. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wan najmi idza hawa, ma dhalla sahibukum wa ma Gawa, wa ma yantiqu 'anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." demi bintang semasa ia menjunam temanmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kau tuduh dengan berbagai tuduhan itu tidaklah ia menyeleweng dari jalan yang benar dan ia pula tidak sesat dengan kepercayaan yang salah dan ia tidak memperkatakan menurut hawa nafsu dirinya qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim katakanlah wahai Muhammad jika benar kau mengasihi Allah Maka ikutilah daku Nescaya Allah mengasihi kamu Serta mengampunkan dosa-dosa kamu Dan ingatlah Allah maha pengampun lagi maha mengasihani Sabda Nabi SAW Aku telah tinggalkan bagi kalian dua perkara Yang tidak akan kalian sesak Selagi kalian berpegang dengannya Kitab Allah dan sunnah aku Nampak riwayat muat Riwayat muat tak dalam Imam, Imam Malik Ketiga Mengetahui perihal salaf Dari kalangan sahabat dan tabi'in dan mengikuti jelak langkah mereka dan meninggalkan perkara bid'ah. Ah. Sabda Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabatku ini seperti bintang, maka mana dengan mana-mana dari kalian yang kamu ikuti ni saya kamu berpe, beroleh pertun petunjuk. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi tak kala baginda ditanya berkenaan dengan golongan yang selamat, mereka yang berpegang dengan apa yang dipegangku dan para sahabatku. Dan sabda baginda lagi, jauhilah perkara yang diada-adakan maka ia adalah kesesatan maka barang siapa yang sampai kepada zaman itu dari kalangan kalian maka berpeganglah sunnahku dan sunnah khulafa ar-rasyidin selepasku peganglah ia dengan gerahammu itu yang ustaz sebutkanlah pada antum untuk beli kitab izalatul khafa yang itu kalangan imam dehlewi atau yang bagus juga beli apa Hayatul sahabah hayatu as-sahabah karya siapa maulana yusuf al-kandah al-kandahlawi itu baguslah juga untuk untuk dibaca kalau kita baca Dia akan melembutkan hati Bantu kita untuk apa Sentiasa berada di jalan hidayah Lepas tu apa Para ulama menyebut Ainda zikri salihin Tatanazalu ar-rahmat Itu ketika kita sentiasa banyak menyebutkan orang salih Kita baca kenaan dengan mereka ni Akan apa Allah Ta'ala turunkan rah Rahmat ha, Sebab orang salih ni kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala Keempat, taqwa Allah Ta'ala dan istiqamah atas ketaatan dan meninggalkan maksiat yang perkara eh, maksiat perkara yang yang keji tu dan tu yang tu dan ganti dan meninggalkan maksiat dan perkara yang yang keji maka sungguhnya itu sebahagian perkara yang dapat menambah cahaya pada hati mata hati sebahagian sebagaimana lawannya akan menuntut ia ya, akan menutup hati banyak orang tipu ni ni orang ngantuk ni pasal ni <tuh> <tuh> sebagaimana lawannya akan menutup ha menutup hati itu maksudnya Firman Allah Subhanahu wa taala wayazidullahu alladhina ihtadaw huda wal baqiyatus salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairum maradda Dan Allah akan menambahkan hidayah petunjuk bagi orang-orang yang menurut jalan petunjuk dan amal-amal yang baik yang tetap kekal faedah-faedahnya itu lebih baik balasan pahalanya di sisi Tuhanmu dan lebih baik kesudah kesudahannya. Jadi banyakkan melakukan amalan semua berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala Nah, zikrullah pagi petang jangan apa? Jangan kita tinggalkan. Kalau ada siapa apa ambil apa? Tarekat dan sebagainya zikir itu adalah apa? Amat-amat di -amat digalakkan. <coughs> <coughs> ya ayyuhallazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dzul fadlil azim. Wahai orang yang beriman, jika kamu bertakwa kepada Allah Ta'ala, nescaya ia mengadakan bagi kamu petunjuk yang membezakan antara yang benar dengan yang salah dan menghapuskan kesalahan-kesalahan kamu serta mengampunkan dosa-dosa kamu dan Allah sememangnya punyai limpah kurnia yang amat yang amat besar dan firman Allah SWT berkata perkara sebaliknya kalla rana ala qulubihim ma kanu yaksibun sebenarnya ayat-ayat kami itu tidak ada cacatnya bahkan mata hati mereka telah dilaputi kekotoran dosa dengan sebab perbuatan kufur dan maksiat yang mereka kerja kan bal ra ala qulubihim tu selaput tu tutup orang kalau buat apa maksiat dia akan apa ada titik hitam buat maksiat buat maksiat, maksiat seterusnya lah kali menutup menutup hati dia waktu tu akan payah nak buat kebaikan dan seterusnya lagi buat kepada kekufuran wa ya wa ya zumillah. ada ustaz ada orang ngehibah ceritalah eh. kawan-kawan depa di unit 10 tu ada setengah bulan mula-mula dia macam malas-malas semayang -malas Semayang ni merapu lah Semayang merapu <laughs> Dia mula macam tu Tak ada Tak ada paedah Astaghfirullah Semayang merapu Tak mayang Tak mayang Tak mayang Tak mayang Lah kali apa Jadi etis Lah kali Mutak lah kali Mereka tampau Menjadi tahu. hmm. Jadi apa Tak tahu ni Habis Itu kerana apa Meninggalkan amal ibadah Amal ibadah berterusan Dalam maksiat Itu kita mohon jauh daripada Allah Subhanahu wa taala minta mohon jauh dengan ha, Allah Subhanahu wa taala daripada perkara-perkara yang tersebutkan baik kemudian kata tunggu Rahimahullah firmannya lagi wasbir nafsaka ma alladhina da'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wa la ta'du ayna kanhum turidu zinatal hayatid dunya wa la tuti' man afalna qalbahu an zikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furutan dan jadikanlah dirimu sentiasa berdamping rapat dengan orang yang beribadat kepada Tuhan mereka pada waktu pagi dan petang ini eh, kelebihan musahabah bersama para ulama para ulama okey ustaz boleh dapat tahu punya ada ulama-ulama banyak sebelah ni ha maulana lambak lah maulana tuan apa saya omar lah apa siapa nanti okay, saya omar apa uh, saya omar al aidaru dan sebagainya makam-makam ulama eh ustaz ajak pergi makam kan ya <laughs> Bukan syirik ke mengalah syirik. Ya tu ha dia syirik halal tu. Nabi duk ziarah Baqi, Nabi duk ziarah apa? tempat-tempat uh, Uhud dan sebagainya. Itu tak syirik ke Nabi buat syirik juga tu. Ha? dak pi ziarah. Kan apa ziarah makam ni mengingat kepada maut dan kita ni apa? Bila berdoa kepada ahli makam dan sebagainya Rahmat pada mereka tu Allah Ta'ala akan merahmati Merahmati kita Itu selalunya lah dan kemudian apa Kita duduk dengan orang salih Dia nasihatkan kita Kita tengok hal ihwa pekerti Dia dan sebagainya Maka insya Allah Akan apa Terpalik sedikit Apa dia Keberkatan daripada diri mereka Dengan itu Allah Ta'ala pandang kita Dengan pandangan rah Pandangan rahmat Itu yang Kita harap daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Duduk dengan orang salih ha, Lepas tu satu kawan Pilih kawan baik-baik sikit ha, Kawan apa Kawan yang mengaji Ha ya ni kawan hak mana geng-geng apa? Ha, menari yang macam sotong tu apa dia? Ha? Apa? Ha? lah <laughs> kan. Ha apa tak sotong celup tepung sedak ke, kan? Ai <laughs> ustaz ni lah na, nak pederai. Ya <laughs> Eh menari je sotong tak guna apa habuk pun. Ha. Hmm. Ha, baik tak tahu apa-apa. Duduk dengan apa orang-orang yang Orang oh, yang soleh ha, Kita kena ingat umur kita muda ni Tak tahu kita mati bila kan ha, Macam ada kesedara kita yang apa Ada orang Tengganu tu saya masjid Ada apa yang selamat korang, ke orang ke ha, Selamat Tengganu Dekat sini kan ya. ha, tu orang main Zerah dia apa Mati lah keadaan yang, yang baik nah, Ni kalau kita mati Tiba-tiba orang lah Ha lega dia mati Ha jangan Nauzubillah lah dia ni jenis menyemok ya. <laughs> Lega Mati lega. Selamat umat Kerana kematian dia <laughs> Na'azubillah na lah Daripada benda tu nah, Jadi kita mohon Pada Allah Ta'ala Supaya apa Matilah husnul Al-khatimah Amin Amin Baik Umat um, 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 Akhir zaman ni Kita ni banyak mati mengejut Banyak mati mengejut Tak tahu mati bila Kadang-kadang uh, Kawan ustaz muda lagi Umur 29 tu di Mesir Orang alim dia Orang alim Apa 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 ustaz apa nama kawan umur dah nak ngaji syekh sayang semua murid 9 alim memang meninggal tak tahu sebab apa meninggal itu orang mengimbah apa tak tahu bila kita nak nak mati jadi bersedia untuk apa apa dia apa kematian kematian baik adapun apa yang aku berikan Itu seterusnya kata guru rahimahullah adapun apa yang aku berikan amaran berkenaannya itu dua perkara Ha, uh, bagi empat nasihat, dua amaran. Pertama, menyebutkan diri dengan ilmu-ilmu klasik yang bukan syar'i, seperti falsafah dan nujum. Uh, nujum ni bukan nujum empat belalang apa tu tak? Uh, dia apa, ilmu, dia pun punya apa? Uh, ilmu tidak nasib tu. Uh, dan dia pun ada keedah-keedah bintang tu. Sebahagiannya tu yang kalau kita tengok dia apa, alamat apa? Uh, orang ni beranak apa, uh, Leo, dia apa, -apa? Okay, apa dia tu tu ni apa tu? Zodiac ah ha, ah itu nah uh, berapa lah, tak yalah. <laughs> Duduk baca lah. bidah bidah bidah. Hmm. Baik. Pertama menyebutkan diri dengan ilmu-ilmu klasik yang bukan syar'i seperti falsafah dan nujum. Ilmu falsafah ni kita tunggu cakap ni terutamanya orang, -orang awam. Terutamanya orang awam apa? Orang awam. -orang. Hatta orang-orang besar sekali pun iaitu orang ulama-ulama pun bila dia mengaji dengan apa... Uh, berkenaan Falsafah Syariti pun... Lah kali dia kata... <laughs> nah, sebab apa? Benda yang telah kali... Pembincangan hanya berkaitan dengan... Awham... Sangkaan-sangkaan yang merah... Yang merapu... Boleh? Nah, ini Tok Guru cakap ni pada orang, orang awam... Tapi... Ahli para ulama... Bolehlah untuk dia menelaah... Falsafah-falsafah barat ni... Untuk apa? Dia nak menjadi wakil... Kalau-kalau ada percubaan nak merosakkan agama is agama Islam di perjalanan falsafah ni. Boleh? Baik. Uh, banyaklah kan apa semua tu kan. Uh, Emmanuel Immanuel Kant, itu apa falsafah apa? Uh, Friedrich Nietzsche apa semua tu. Hmm. Kalau tak ada asas kukuh, hmm, tak payahlah baca. Khatam kitab ni banyak, -banyak kali tu pusing pusing pusing. Ah bagi mantik apa semua dulu, lepas tu baru kena nak bagi falsafah, mengaji falsafah tapi Nasihat ustaz Tak payahlah <laughs> Orang panggil Falsafah ni Benda yang Tak Tak ada, tak ada apa Tak ada apa Auham <laughs> Auham Kata Tuhu Allah, maka itu selalunya adalah dari sebab lemah penyebab lemahnya iman, menggelapkan hati dan menghasilkan kebencian dalam hati orang mukminin dalam bahasa yang sama Ia adalah ilmu yang tidak berfaedah Lagi tidak pernah diajar oleh para Nabi dan Rasul Dan jika Allah ketahui padanya itu kebaikan Nescaya akan diutuskan para Rasul dengannya Dan sungguhnya Umar radhiyallahu RA telah mengarahkan Supaya dihumban buku-bukunya ke laut Dan berkata jika di sana ada kebaikan Maka apa yang telah Allah tunjukkan kepada kita itu Lebih baik darinya Boleh? Sebab apa, antara yang menarik Kalau antum baca dalam apa kita abadi zaman asal hmm. Nursi ni falsafah ni dia ajak kita tengok dunia ni berlebih-lebihan ber, berlebih, hatta lah falsafah sains kau semua kan kita mengaji ni bagi orang yang tidak beriman bagi orang yang tidak apa tidak beriman ni dia akan tengok okey mata apa, apa, apa apa langit sebagai langit langit sebagai apa sebagai langit keajaiban keajaiban langit tu hanya sebagai apa keajaiban lah keajaiban langit tak berbeza dengan al-Quran aja Aku akan ajak tengok langit Supaya kenal Allah Allah Ta'ala ha, Tapi kalau hak yang geng-geng Setengah-setengah daripada ahli falsafah yang musyrik ni Bila kita baca Sebahagian daripada kitab-kitab dia -kitab, Ada usul-usul tu ha, Ada usul tu oh, Ajaib sungguhlah alam semula jadi Ini ada lah ha, Terima kasihlah alam semula jadi Kerana menjadikan kita Ay. Apa terima kasih Terima kasihlah beruk Kerana kamu Ah ha, Beruk pula ha, Yang tu Habis lah tu apa dia makan sihat beruk pula? Ha, <tid> <tid> itu semua benda-benda merah Merapu Kita menyebutkan dengan benda yang okay, kira tak, sepat, tak sepatutnya Keduanya Mengamati perkara yang muskil Dan menyebutkan diri dengan kekeliruan dan syubhat Dan menyebut-nyebut aliran yang bertentangan Dari golongan kufah dan ahli bid'ah Maka bahasanya itu akan menyuntik rasa syak dalam hati Dan menggoncang tiang keimanan Maka kerana itulah agama menyuruh supaya menahan diri dari beberapa perkara dan melarang dari baca soalan dan kaji selidik. Soalan ni maksudnya melampau-lampau dalam mendalami apa? Ya, Berbahasan. Ha, macam apa dia? Tanya ni lah. Benda-benda yang mak, mak iblis lah siapa. Dengan? <laughs> Kawin dengan siapa mak iblis tu? Ha, dapat anak iblis tu, iblis tu kecil buat apa? Nak tahu apa? Benda, benda merapu. Benda <laughs> Kan soalan Bani Israel kan ha, Macam tu lebih kurang Lagi teruk daripada soalan Bani Isra Bani Israel Baik Kemudian kata Nabi SAW Hanya saya telah celaka sebelum kamu Kerana banyak yang persoalan mereka Dan percanggahan mereka terhadap Nabi-Nabi mereka Nabi Nabi mereka. Jadi kita nak tanya soalan pada guru-guru ni Adalah soalan yang bermanfaat Kita tengok Adakah soalan ni menambah iman kita kepada Allah SWT Adakah soalan ini dapat bantu kita beramal Itu soalan yang sepat, sepatutnya Soalan boleh dapat menambah khasyah Takutnya kita pada Allah dan hari kia Hari kiamat, itu sepatutnya Macam tadi, itu tak ada tambah apa ha, uh, Itu apa, tambah penerajah lah uh, Dari soalan-soalan yang merapu tadi Dan Umar radhiyallahu ta'ala Telah memberikan pengajaran kepada Seorang yang bertanya berkenaan Asmi siapa soalan ni Yang Ustaz cerita tu kan Yang Rahman al kepak balau terih ha, Barakah Slipper sinar Umar tu Barakah tak sebut jawapan tiba-tiba faham pula dia. <laughs> kan Dan sentiasa salafus salih dan para imam menegah perbincangan berkenaan dengan perkara tersebut dan Imam Malik telah menghalau seorang lelaki bertanya kepadanya persoalan istiwa dan katanya pertanyaan tentangnya bidah dan aku lihat kamu ini lelaki jahat. Ha nah, kan istiwa kan dia tanya tu kan. Dan telah diriwayatkan juga dari Imam Asy-Syafie dan Ahmad bin Hanbal tentang ketegasan mereka berkenaan dengan perkara ini pada riwayat yang banyak. Maka jika dikatakan ini persoalan Eh, Ustaz kadang-kadang benda ni jadi isu juga Tegur kata maka jika dikatakan Bahawasanya demikian itu diperlukan Bagi membangkang golongan Menyimpang dan membatalkan Dawaan mereka jadi Kita ada berhajat juga pada ilmu kalam ni Apa pendapat mutazilah supaya kita nak tolak Apa pendapat Ali Falsafah Supaya kita tolak boleh faham Ini kata Tegur Rahimahullah Ada pun kufar maka jawapannya Bahawasanya golongan menyimpang itu Dibagi kepada dua Kufar dan ahli bid'ah ah. Ha, golongan kafir dan ahli Ahli bid'ah Ahli bid'ah fahamlah eh? Macam Mu'tazilah Macam Mujassimah Macam apa Golongan Syih, syi'ah Itu ahli bid'ah Ahli bid'ah Adapun kufar Maka Al-Quran telah membatalkan dawaan mereka Dan menyatakan penyelewengan dan kesesatan mereka Dan ialah hujah Allah ke atas makhluknya Maka ia tidak berhajat untuk itu kepada selainnya Maksudnya bila kita dah belajar daripada Tunggu di sini Beberapa sudut menjawab Hujah orang kafir kan Nasara Yahudi kita mengaji, Majusi apa semua kan dalam hujah Al-Quran, tu kata berpada dengan tu ya. Hak yang lebih daripada tu eh, tak yalah sembang banyaklah, doa kepada depa lah. <laughs> doa depa supaya beri beriman. Boleh? Adapun ahli bidah, ah, maka sepatutnya tidak perlu dihikaikan pendapat mereka. Syekh Jamal waktu dia bacakan nasihat di sini dia kata kepada kami, kita jumpa ahli bidah ah ni selalunya minta maaf saya geng Wahabi kita cakap. Wahabi. Kita sembang macam mana Tak mungkin lah Allah oh, Ta'ala ni apa Duk at atas langit Duk at atas arah dan sebagainya Oh mereka ada pusing kono kanan kiri kono baring Lah kali habis masa kita Habis kona Habis masa Habis masa mereka Bahkan yang berlaku adalah sebaliknya Hasil daripada perdebatan tersebut Menambah Keingkaran dia tadi Ha tu Menambah pemusuhan dia lagi tadi Itu ha, dia ha, Itu apa dia Yang berlaku Yang selalunya Jadi Hidayah ini kita kena faham tabiat hidayah ini petunjuk ni tak semestinya lahir daripada jalan perdebatan. Tak mesti lahir daripada jalan apa? Jalan perdebatan. Hatta golongan Nasrani kita jumpa orang kafir sebagainya pun kita ada berdebat kamu tu kata apa Isa ni eh, Tuhan yang awak bodoh lah Terus lagi dia marah Lagi dia berkata Boleh faham ni? Ya? Yang bukan mesti daripada perdebat Perdebatan Tapi kebanyakan bahawa hidayah datang selalunya Daripada makarimil akhlak Itu selalu makarimi ni akhlak Jadi kalau kita baik akhlak di hadapan orang Jaga, tak bohong, tak apa, khianat, tak apa Itu insyaAllah antara jalan yang paling dekat Yang paling ampuh Membawa orang kepada agama is Agama is Itu disebut oleh Syed Jamal radhiyallahu ta'ala anhu Itu yang berlaku lah Tambah-tambah kalau contoh kita pula Ha, antum masih lagi ketika masih lagi dalam keadaan talabah Bukan antum ketika dah profesor tak Masih lagi talabah Kalau nak berdebat Kadang-kadang antum sendiri tiba-tiba ada -tiba macam dia cakap tu betul. Ha. Ya? Itu kadang-kadang berlaku tu. Macam dia cakap betul ya, ni. Agama aku betul. Ha, meda. Ha, tu bahaya. Dia akan dia ada akan ada unsur apa? Syak tu dalam diri. dalam diri. Boleh faham eh? Ha, baik. Kemudian kata Tuhan Rahimahullah Ada pun ahli bid'ah ah, Maka sepatutnya tidak perlu dihikaitkan pendapat mereka Dan tidak disebutkan hujah mereka Melainkan ketika darurat Ini sebut darurat Darurat ni hajat lah Kali Imam Ghazali radhiyallahu ta'ala menyebutkan Kalau sudah di tempat itu Umum ahli bid'ah ah. Wujud ahli apa? Ahli bid'ah ah. ha, Kalau kat Malaysia ni perlih lah kan ha, Dia doa Tuhan terlangit, Tuhan terlangit Setiap hari Tuhan terlangit Tuhan terlangit um, Itu kena terang jugalah Isu apa? Mujassimah Isu apa sebagainya bila kata Terengganu insyaAllah lah Alhamdulillah Terengganu semua Negeri Islam Serami Mekah Apa semua <laughs> <laughs> Kan Pajar uh, Yuniza pun Masya Allah Al Ulama Awliya <laughs> Sulaha Kurama semua lah Semua dah Semua dah ni <laughs> ha, maka apa? Nah, tak perlu pun. Nah, cukup untuk apa? Kita zikir, kita apa orang panggil mengaji yang asas-asas yang disebutkan di sini ada ya, cukup. Boleh? Ha, itu disebutkan Baik, sebab tu kata Imam ha, dia kata, Maka ketika itu Barulah boleh untuk menumpukan sanggahan Bagi dawaan-dawaan mereka Tapi Ustaz nampak Kalau apa Secara umum Memang betul lah disebut oleh Guru. Tapi kalau Apa Kita boleh katakan Zaman sekarang, zaman apa Era apa Globalisasi kan Era apa, globalisasi Globalisasi ni apa dia Dunia tanpa sepadan dunia Malaysia ada, duk, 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 Tapi idea daripada perlis akan tersebar juga sini. Ha, <laughs>, boleh? Bukan idea daripada perlis. Eropah akan juga tersebar. Mana-mana tempat. Boleh? Boleh jadi berdasarkan ke kepintaran kita masing-masing ataupun kita tengok situasi masing-masing untuk apa? Kita lihat di mana sampai mana hajat untuk kita nak mempelajari ilmu ka, ilmu kalam. Ini dia masukkan ilmu apa? Ilmu kalam, berdebat. Boleh? Ayah tengok mana hajat Tapi selagi mana ustaz sebut tadi Selagi mana Yuniza ni orang yang alim Orang yang baik ha, Kita panggil apa Tumpu pada apa Al-Quran Sunnah Fiqh Dan sebagainya InsyaAllah Benda tu lebih apa Memberi manfaat Memberi manfaat Adapun ahli bid'ah Maka sepatutnya Tidak perlu dihikatkan Mendapat mereka Dan tidak disebutkan Hujah mereka Melainkan ketika darurat Maka ketika itu Barulah boleh untuk Menumpukan sanggahan Bagi dawaan mereka Sebagaimana Ali dan Ibn Abbas bertindak untuk menjawab kebatilan puak khawarij tak kala da'iyah mereka mula tersih, tersebar dan inilah juga faktor yang menyebabkan imam-imam mutakallimin seperti dia, Abil Hasan al-Ash'ari Abil Bakar bin Tayib Abil Bakar Tayyib seperti dia Al-Baqillani Al -Ba, Al Al-Baqillani dan lainnya rahimahumullah ta'ala terpaksa membincangkan perkara-perkara tersebut kerana terzahirnya puak-puak ahli bid'ah pada zaman mereka itu golongan mu'tazi golongan mu'tazilah Adapun zaman kita ini maka Allah telah menyelamatkan kita dari bahawa mereka eh, dari bahawa eh, dari mereka tu silap. <laughs> bahawa tu bang. Bahawa. Maka Allah telah menyelamatkan kita dari mereka kerana ketiadaan mereka terutamanya di negeri kita Maghribi dan Andalus. Ha ni tu guru punya tempatlah. Ha, kalau kita Terengganu tambah tu terutamanya negeri kita apa terengga? Terengganu. Boleh. <laughs> Maka dia sepatutnya pada zaman kita ini bahawa ditumpukan kepada aliran mereka dan tidak perlu juga untuk dilintaskannya para uh, dilintaskannya pada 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 tu. Pada hati atau pendengaran kerana padanya itu mudarat bukan manfaat kerana faedah yang sebelum ini wujud dalam menyanggah mereka tidak lagi wujud kepentingannya kerana ketiadaan mereka dalam masa yang sama mudarat padanya dari melakukan perkara yang dilarang dan menyanggahi salafus salih dan gelapnya hati akan terhasil bagi siapa yang menyibukkan diri dengannya. Ya kita tengoklah tiap situasi keadaan macam mana. Kalau perlu mengaji ilmu kalam. Kalau tak perlu tak apa. Tak perlu. Boleh? Aa, boleh faham eh? Tengok keperluan masih mesti tengok. Okay. Maka jika dikatakan yang telah terlintas pada hati ini beberapa lintasan dan syaitan telah memasukkan was-was dan kemusykilan ke dalam dada manusia, maka apakah yang sepatutnya dilakukan oleh mereka yang menghadapi situasi itu? Jawapannya, adalah bahasanya ini adalah penyakit yang telah nyata ubatnya dari Al-Quran dan As-Sunnah dan itu dengan empat perkara kadang-kadang memang dia ni jenis free thinker dia jenis banyak pikir kan was-was tu ada juga ya. maka Tok kata ada ubat dia daripada Al-Quran pertama mohon berlindung dengan Allah dari syaitan dan membatalkan litasan itu firman Allah SWT وإما ينزغنك من الشيطان نزغ fasta'iz بالله إنه سميع علي dan jika engkau dihasut oleh suatu hasutan dari syaitan maka mintalah perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala suruhnya Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui Sabda Nabi SAW Barang siapa mendapati suatu pada hatinya Maka katakanlah Aku beriman dengan Allah Dan dalam riwayat yang lain Maka pohonlah perlindungan dengan Allah Dan sedarkanlah diri Satu Allah kata kena banyak berzikir Ada zikir amalan harian tu jangan tinggal Tak ada zikir amalan Dia ada banyak was-was Pertama dia akan masuk pada was apa Amalan dulu First ha, Duduk nak kat takbir Allah ish, Tak masuk Allah Lepas tu kata Why Allah <laughs> Orang oh, marah duduk-duduk ni lama sangat <laughs> Orang lah kata dia berapu <laughs> Boleh itu amal, wasuah pada amalan ikna, ada zikir tu Zikir amalan harian Kalau apa Dengan Syaziliah ada wazifah zaruqiyah kan Zafah zaruqiyah Lebih kurang macam mak surat lah Untuk diamalkan Pagi apa? Pagi petang Paling kurang zikir Kalau malah macam mana Mampu malah gila ha, Dia panggil wiri asas Dia ada tiga wiri asas Yang tu mesti dibuat lah Atau tambahnya antum Tuala batul Maka pertama pada wiri asas ha, Istighfar satu kali Selawat satu kali. Kemudian apa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah satu satu kali. Itu wiri asas. Pagi dan lepas bangun subuh baca. Lepas apa? Asar baca. Itu yang akan insya-Allah buang benda-benda apa? hasutan-hasutan. Tambah lagi apa? Zaruqiyah tu dia adalah bagus. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Tepat seduh bela Aziz dan Jabarut, wagtasamtu beriil Malaikot, watawakatu al-Haill, Laidi lai mutasif anna ala. Ina kala kulihiin Qadir. Antuk semua benda yang nak boleh menghilangkan apa, apa hasutan, hasutan iblis. Ini kena ada apa doa. Kita manusia ni lemah, semuanya kita berhajat kepada Allah. Allah Subhanahu wa Taala. Beliau, banyak kena banyak apa amizki. Ha. Kedua, zikrul Firman Allah Subhanahu wa Taala.

Apabila mereka disentuh oleh suatu imbasan hasutan dari syaitan Mereka ingat pada ajaran Allah maka dengan itu mereka nampak Yang ini jalan yang, yang benar Keempat bertanya kepada ahli Dari dengan ahli sunnah wal jemaah Firman Allah SWT Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun Oleh itu bertanyalah kamu wahai golongan musyrik kepada orang-orang yang pengetahuan agama jika kamu tidak mengetahui mengetahui. Jadi kalau ada ni tokoh sebut orang awam lah ni. Ya kalau kita ada problem apa semua banyak apa isti'azah, auzubillahi minasyaitanir rajim, auzubillahi minasyaitanir rajim. Lepas tu banyak berzikir, kemudian tafakur kepada apa keagungan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketiga, do peni juga tak boleh peni lagi ni. Ha tanya apa? Masyaikh, go go. go go, Boleh? Maka selesailah apa yang telah kami niatkan dengan kelebihan dari Allah Subhanahu Wa Taala segala puji bagi Allah yang telah menghidayahkan kami bagi perkara ini dan tidaklah kami mendapat hidayah jika tidak kerana hidayah darinya dan kami mohon kepada Allah yang Maha Agung pemilik arasy yang agung bahawa dituliskan bagi kami dari kitab ini ganjaran mereka yang menyeru kepada hak dan berkata dengan jujur maka bahawa ditambahkan bagi kami iman dan keyakinan amin dan menjadikan dalam hati kami ini serta makrifatnya itu cahaya yang terang amin dan kami akhir dengan selawat ke atas orang yang telah menunjukkan kami kepada Allah Subhanahu wa taala dan mengajarkan kami jalan ibadah kepada Allah itulah penghulu kami Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam semoga Allah balasi baginda sebaik-baik apa yang telah dibalasi kepada seorang nabi terhadap umatnya dan matikanlah kami di atas jajarannya hal keadaan kami berpegang teguh dengan sunnahnya dan kelebihan dan rahmatnya wallahu taala a'lam kata faqih uh, ni Ahmad Fahim Khaliq Al Azhari Asy-Syari uh, Asy-Syafi'i ah, Asy-Syadzili so, pada hari Jumaat 15 hari 2017 wallahu taala alam. Maka selesailah pembacaan kita daripada kitab An-Nurul Mubin fi Qawaidi Aqaidi Ad-Din. Dan insya-Allah kita akan riwayatkan kitab ini dan terlebih dahulu sebagaimana yang anda janjikan kepada antum bahawa anda akan riwayatkan terlebih dahulu hadis musalsal dar rahmah ataupun musalsal bil awwaliyah yang saya ambil daripada guru-guru dan masyayikh-masyayikh saya di Al-Azhar Mesir terutamanya. Moga-moga ada keberkatanlah saya dah tulis kat sini saya tak dan tulis ke komputer kan ha, baru tulis ni ingat kau nak tulis masuk dalam bilik trainer tu letih pula berjuang untuk Islam tu letih kan ha. nak tulis uh, tak sebab tu kena pergi ICT juga tu <laughs> baik bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahillazi أدام لنا بركة المصطفى بإسناد والأنساب وفهم كلامه الكريم بالنحو المسمى بالإعراب الصلاة والسلام على من بعثه إلى كافة الناس في الشرق والغرب وبعد قد طلب من قد طلب مني بعض الإخوان أن أروي لهم المسلسل تاب الرحمة المشهور بالأولية على ما صح من الشروط عند أهله فأقول بسم الله الرحمن الرحيم سجل الله تعالى yang mengekalkan bagi kita keberkatan Nabi Muhammad SAW dengan pertama al-isnad iaitu kita buat majlis isnad ini bacaan sanad ini kerana dia ada keberkatan bahawasanya keberkatan ini apa dia adalah melalui kita bersambung dengan bertemu dan mengambil daripada apa, ahli yang mengambil daripada orang yang mengambil daripada orang mengambil daripada, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam sungguhnya barakat isnad ini disebutkan dalam berbagai riwayat yang banyak bahawa Nabi SAW kata akan datang satu kaum yang mana mereka ni berperang dan bahawasanya mereka bertanya adakah di sana orang yang bertemu Rasulullah SAW maka dijumpakan dia dengan orang tersebut maka fayuftahu lahum Allah Ta'ala berikan kemenangan kepada mereka dan kemudian akan datang lagi satu golongan yang apa berperang di jalan Allah Ta'ala juga dan kemudian mereka akan bertanya Adakah di sana orang yang berjumpa orang yang berjumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maksudnya golongan tabi tabiin maka mereka berperang dan fayuftahalahum maka dibukakan bagi mereka bagi mereka iaitu nak menunjukkan kepentingan sanad ini adalah bahawa dia adalah dipanggil lebih kurang macam talian wire boleh yang menyampaikan keberkatan daripada satu generasi kepada satu generasi antum berjumpa dengan anak anda berjumpa dengan guru anak anak guru, ana, guru, guru, guru guru, guru, sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kemudian wal ansab dan Allah Taala beri keistimewaan kepada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam ni dari nasab terutamanya nasab siapa nasab yang termulia di kalangan kita adalah nasab ahli bait nasab apa ahli bait maka dengan ada mereka nilah darah daging mereka nilah bahawa kita apa rasa kehadiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ke kemudian kelebihan yang ketiga Allah Subhanahu wa taala telah menguniakan kepada kita ilmu i'rab itu ilmu nahwu yang mana dengan ilmu nahwu tadi kita memahami al-Quran memahami sunnah Nabi SAW maka aula bagi kita untuk apa habiskan masa juga untuk mempelajari ilmu bahasa ah ilmu bahasa Arab ah. dan saya kata di sini telah menuntut kepada saya oleh sebahagian para sahabat para saudara untuk saya riwayatkan kepada mereka musalsal berrahmah berdasarkan syaratnya di si ahli ulama fa aqul qad tasannat li fursatu riwayati hadhi uh, al hadha alhadith min akabir al'as min shatabiq al'ard sawun inda uh, e, sawun inda ma kuntu taliban fi misr am muqiman fi malaysia dan saya sempat untuk apa meriwayatkan hadis ni daripada ramai para ulama daripada ramai negeri-negeri Terutamanya ketika saya belajar di Mesir Yang pertama Adalah guru saya Fahaddasani Al-Imam Al-Allamah Nuruddin Ali Jum'ah Mufti Misra Asbaq Wahuwa awal hadisin sami'tuhu minhu Saya meriwakan daripada guru saya yang paling agung Iaitu Tuan Guru Al-Allamah Nuruddin Ali Jum'ah Syekh Ali Syekh Al-Jum'ah Mufti Mesir Yang lepas Dan beliau berkata ataupun saya berkata huwa awalu hadisin sami'tuhu sami'tuhu minhu dan beliau berkata seterusnya wa awalu huwa awalu hadisin sami'tuhu minhu hingga kepada nabi sallallahu alaihi wasallam ni yang pertama guru saya imam al-allamah nurdin bin ali jumaah nurdin ali ali jumaah yang kedua hadatsani al-allamah sayyidi ahmad al-hajin al-husaini wa huwa awal hadisin sami'tuhu minhu dan guru yang kedua syekh ahmad hajin guru saya yang pernah datang ke malaysia dahulu dan yang ketiga al-allamah syekh akram an-nadwi syekh akram an-nadwi iaitu beliau guru saya yang menyambung sanat saya melalui sahabat imam ad dihlewi itu jalur ulama india wa hadatsani al-allamah al-muhaddis ibrahim ba'is al-kittani dan ada juga guru saya itu al-allamah muhammad bin ibrahim bin abdul ba'is al-kittani itu ulama hadis di alexandria dan beliau ini ulama apa yang berada di Alexandria Mesir. Kemudian jalur saya daripada negeri Syam adalah al Abu Huda Al-Yaqubi wa wa aqul dan saya berkata pada setiap daripada mereka wa huwa awwalul hadisin sami'tuhu minhum. Maka saya ambil riwayat di sini riwayat daripada saya riwayatkan kepada antum semua yang diriwayatkan oleh guru saya Al-Imam Al-Allamah Nuruddin Ali Jum'ah. Kata beliau, qala Al-Imam Al-Allamah qala hadatsani Sayyid عبد الله بن الصديق الغماري عن أخيه السيد أحمد بن الصديق الغماري عن إمام محمد أه؟ عن الإمام محمد إمام سقى وبدر الدين البي البيباني الحسني ويوسف النبهاني سلاستهم من إبراهيم السقى وعن ولي الله محمد الفشني عن أحمد الجوهري وأحمد الملاوي كلاهما عن عبد الله بن سالم البصري عن محمد البابلي عن الشهاب الحفني عن يوسف بن زكريا عن إبراهيم القلقشندي عن أحمد بن أبي بكر المقدسي عن علي الحراني عن أبي جوزي عن أبي سعد النيسابوري عن أبيه قال حدثنا أبو طاهر الزيادي قال حدثنا أحمد البزاز قال حدثنا عبد الرحمن بن بش بن الحكم النيسابوري عن سفيان بن عيينة dan berhenti pada Sufyan bin Uyainah ni وهو lafaz wa huwa awwalu hadisin sami'tuhu minhu itu أولية هاتلي. لفه أول هاتلي سيكون كبدا أنتم. عن عمرو بن دينار عن أبي القابوس عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. الرواية يرحمكم من في السماء أو كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Maka hadis yang saya bacakan kepada Antum tadi Adalah hadis yang masyhur Diriwayatkan oleh para ulama ketika Awal periwayatan hadis daripada mereka Dan saya meriwayatkan hadis daripada Syekh Ali Jum'ah Dan dimulakan dengan hadis yang berikut Begitulah juga saya akan meriwayatkan kepada Antum Daripada kitab ni kita mulakan dengan hadis awal awalnya Jadi kalau Antum nak meriwayatkan nanti Sana ini Antum kata kepada seterusnya Wahuwa awalu hadisin saya min itu itulah hadis pertama yang aku dengar daripada guru saya. Boleh? Dan ulama menyebutkan antara nama bagi hadis ini juga adalah apa? Hadisur Rahmah. Hadis apa? Ar-Rahmah. Kerana lafaz apa? Ar-Rahimu yarhamuhumur ar Rahman. Itu orang yang apa? mengasihani akan dikasi apa? Ha? dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Irhamu man fil ardi. Rahmatilah kasihanilah orang yang di bumi Yarhamkum man Fisama akan dikasihi Mereka yang di la Yang di langit Boleh? Itu menyebutkan apa? Kasih Kasihan antara kita Maka para ulama kata Min fawaid Sebahagian daripada faidah Untuk diriwayatkan hari ini terlebih dahulu Ketika talabah Adalah nak tunjukkan bahawa Hubungan antara guru dan murid Adalah sebenarnya terbina Atas apa? Asas ar-rahmah itu kasih mengasihi, sayang, nasihat menasihati dan bukan atas kerana apa? Maki hamun, pukul dan sebagainya. Maka itu yang apa disebutkan oleh guru-guru kami Ridwanullah taala alaihim. Fa ujizukum bima sahali min uh, bima tahammaltu an masyayikhi fa qulu ha uh, ajastukum betul antum kata apa? Qabilna. Antum sebut apa? Qabilna. Baik itu daripada Musasal bil awaliyah dan seterusnya insya-Allah kita akan tengok sanad daripada kitab An-Nurul Mubin ini. Pada apa? Awal jumpa eh depan ni. Ijazatu Kitab An-Nurul Mubin fi Qawaid Aqaiduddin Ta'lif Al-Imam Ibn Juzay' Al-Ghannati Al-Andalusi. Tamiwakan kepada kami tuan guru yang teramat mulia, murabbi lagi yang membuka jalan ilmu bagi kami iaitu Al-Imam Al-Allamah Nuruddin Ali Jumah Al-Azhari mantan mufti agung Mesir radhiyallahu ta'ala anhu. ذري علامه مسند الدنيا الشيخ ياسين الفداني المكي رضي الله تعالى عنه ذري علامه محدث الشام بدر الدين الحسني رضي الله تعالى عنه ذري علامه برهان السقا ذري علامه ولي الطويلب ابن سالم الفشني ذري الشهاب الدين الملاوي ذن شهاب الجوهري ذري علامه الشيخ عبد الله بن سالم البصري ذي محمد بن سليمان الروداني ذي ابو عثمان سعيد بن ابراهيم الجزائري dari Syekh Abi Abdullah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Jalil At-Tanisi dari cucu pengarang Ibnu Marzuq dari anak pengarang Abi Muhammad Abdullah bin Juzai dari Imam Ibnu Juzai al garnati radhiyallahu ta'ala anhu kata beliau alhamdulillahilladzi hadana lil iman wa 'allamana al-Quran hingga ke akhir kita yang bunyi wa nakhthimus salati ala man dalana ala Allah ila akhirih maka sajizahkan antum sebagaimana yang sah untuk saya ijazahkan kepada tuan-tuan sebut qabilna qabilna wa ala sayyidina muhammad rasulika nabil ummi wa wa dan saya nasihatlah kepada antum semua sebagaimana dinasihatkan oleh apa tuan guru kita supaya apa banyak eh, berzikir berselawat kepada nabi SAW mengambil berat pada al-Quran dan as-sunnah Al dan kerana itulah yang akan apa membawa kita kepada kasih sayang Allah Allah Subhanahu wa taala wallahu subhanahu wa taala alam baik jadi soalan apakah nur Muhammad uh, nur Muhammad pula <tutuh> tak ada dalam kitab ni nur Muhammad ni siapa nak boleh nur Muhammad ni baik nur Muhammad ni adalah apa hadis yang diriwayatkan daripada Jabir radhiyallahu anhu itu bahawasanya tak kala Nabi sallallahu alaihi wasallam apa dia bertanyakan kepada Jabir Wahai Jabir, tahukah apa yang pertama diciptakan oleh Allah Ta'ala pada apa? Makhluknya ini Maka Nabi menyebutkan bahawa iaitulah Nur Muhammad Nur Muhammad Maka Nur Muhammad ini makhluk Cuma berkenaan dengan kesahihan hadis tersebut Ikhtilaf di kalangan para ulama Ada yang mensahihkan Dan ada yang mendaifkan Dan ada yang mengatakan bahawa hadisnya maudu Hadisnya apa? Hadisnya maudu Dan antara yang mensahihkan adalah guru pada guru kami Iaitu Al-Allama Ahmad bin Siddiq Al-Ghumari Ahmad bin Siddiq Al-Ghumari Dia mengatakan hadis itu adalah hadis yang apa? Hadis yang sahih Namun ada di kalangan banyak di kalangan muhadisi juga Mengatakan bahawa hadis ini maudu Dan hadis yang apa? Daif dan sebagainya Dan ala kulli hal masalah berkenaan dengan Nur Muhammad ni Kita kata tak tahulah hakikatnya apa Boleh? Aa, dan kita katakan bahawa berkenaan dengan i'tiqat pada urusan Nur Muhammad ini adalah i'tiqadnya itu pada furu' aqidah. Furu' apa? Aqidah. Siapa yang nak beri'tiqad sabitnya Nur Muhammad, maka demikianlah untuk diri dia. Dan siapa yang nak beri'tiqad tidak sabit Nur Muhammad, maka tidak ada apa. Kita bagi kekufuran juga pada pada diri dia. Boleh faham? Itu kerana dia adalah masalah furu' furu' al-aqidah. Boleh? Maka sepatutnya lah kita kalau yang betul-betul bijaksana adalah menyebutkan dengan perkara usul aqi, usul aqidah. Isu Allah Ta'ala, kewujudan Allah Ta'ala, sifat-sifat mulia pada Allah Ta'ala, sifat-sifat yang perlu kita tanzihkan daripada Allah Ta'ala dan sebagainya. Itu dia panggil usul, usul akidah. Boleh? Baik. Lagi ada lain? Ada soalan? Sebelum kita tutup? Sagi ICT tutup sikit Ada apa soalan? Hmm? Dah ada apa dah? Sekarang itu saja insyaAllah. Allah. Moga Allah Subhanahu Wa Taala menguniakan kepada kita kekuatan untuk kita setiasa istiqomah dalam majlis ilmu ini. Jadi kita selawat seperti biasa kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan kemudian kita tutup dengan doa-doa yang baik dan antum pakak-pakaklah niatkan doa-doa yang baik. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala memakbulkan kerana majlis khatam, majlis pengijazahan dan sebagainya adalah apa? Majlis yang insya-Allah diberkati di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه سلم عدد معلوماتك ومداد لما كلما ذكرك الذاكر نوى غفل عن ذكره الغافلون اللهم صل أفضل صلاة على مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوم ماتك ومدادك ومداد تك كلما ذكرك الذاكر نوى غفل عن ذكره الغافلون اللهم انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا فقه اهلنا وقرابة لنا في ديننا ما اهل القدر أنساب وذكر اللهم انا نسالك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا وجسنا على البلاء صابرا شفاء من كل داء اللهم اجزي عنا سيدنا محمد صلى الله عليه واله وسلم ما هو اهله اللهم اجزي عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو اهله اللهم اجزي عنا سيدنا محمد صلى الله عليه واله وسلم ما هو اهله اللهم اجزي عنا مؤلف هذا الكتاب امام ابن الجزي خير ما جزيت عن اهل العلم يا رب العالمين اللهم اللهم انفعنا ببركته <سؤال> اللهم وصل إلينا بركته يا رب العالمين اللهم إنا اللهم إنا عب... عب... عبادك مزدبين اللهم إنا عبادك مزدبين فارحمنا يا رب العالمين فاغفر عنا يا رحمة رحمين اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولمشايخنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الرحمين وانظر إلينا بنظر الرحمة يا رب العالمين والطف بنا يا رب العالمين والطف بنا يا رب العالمين والطف بنا, بنا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام ربنا ربنا ربنا, ربنا هب من أزواجنا وزرياتنا قرة عين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ببركة النبي آله والسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم من الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر walhamdulillahi rabbil alamin ya, jangan lupa lah doa kita semua lah insyaAllah